السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله واصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم نور بالكتاب بصري واتلق بلساني واشرح بصدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فانه فانه لا حول ولا قوه الا بك سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد الحمد لله ترفع عنك نسيت انسيت تعالى dapat kita sambung risalah al-mahid lil mubtadiin Risalah al-mahid lil mubtadiin Boleh Muka surat Boleh buka muka surat Seratus Satu kosong empat Satu kosong empat Satu kosong empat Nifas yang berselang-seli dengan naqaq. Apabila darah nifas keluar secara berselang-seli dengan nakok Nakok ni wak maksudnya waktu tak ada darah lah. Nakok ni wak maksudnya waktu kering. Ha, bila tak ada darah istilah yang kita panggil adalah nakok. Nifas tu datang berselang-seli, berselang-seli dengan nakok. Maknanya, mula-mula ada. Lepas tu tak ada. Lepas tu ada balik. Ha, itu istilah dia panggil berselang seli. Dengan nakak. Sama, sama seperti kaedah yang digunakan ketika haid. Iaitu hendaklah diperlakukan seperti wanita yang suci. Seperti wajib mandi hadas. Dan solat ketika ketiadaan darah, ha, ketika ketiadaan darah. Jadi kita dapat faham kat sini, kaedah yang kita guna, kaedah yang kita guna ketika haid, uh, kaedah tu sama digunakan ketika nifas, sama. Maksudnya jika dalam masalah haid Haid keluar Kemudian berhenti Nakok Kemudian darah keluar balik Maka ketika nakok, ketika tak ada darah tu Wajib mandi, wajib solat, wajib puasa Boleh baca Quran dan sebagainya Ketika darah keluar balik Dalam masalah haid ni Darah keluar balik Yang mana keluar balik tu Uh, belum uh, mencapai sebanyak-banyak haid iaitu 15 hari Maka jika keluar balik darah Maka yang keluar balik tu adalah haid Sambungan daripada uh, sebelum tu uh, Jadi dan jika berhenti balik Maka wajib mandi balik Itu kaedah haid yang mesti dikhatam sebelum masuk bab nifas ni Kita 104 ni kan Jadi uh, Jadi Uh, apabila darah yang keluar Ketika nifas Kemudian berhenti Maka wajib mandi Apabila darah keluar balik Jika masih lagi dalam tempoh sebanyak-banyak nifas Maka darah yang keluar balik tu adalah Sambungan nifas yang sebelum Sama kaedahnya yeah. Jadi ketika tak ada darah tu Darah berhenti Wajib mandi Dan wajib diperlakukan seperti wanita suci jika darah nifas kembali keluar Keluar balik ha, Tadi darah keluar Nifas keluar Berhenti keluar balik Ianya Menjadi penghalang Mani' Untuk melakukan ibadah Yang dilarang ketika bahagian besar ha, Jadi kalau kita faham dalam masalah haid Mudah je nak faham dalam masalah nifas Cuma tukar Haid sebanyak-banyak 15 Kepada nifas sebanyak-banyak 60 hari Itu je Begitulah seterusnya sehingga berlalu 60 hari 60 malam. Jadi maknanya jika darah tu keluar, darah nifas tu keluar, katalah sehari keluar. Sehari je darah, darah nifas tu keluar. Kemudian berhenti, wajib mandi. Kemudian selang beberapa hari 2 3 hari darah keluar balik, itu adalah sambungan nifas daripada yang sebelum. Okey. Sama lah kaedahnya dengan haid Perlu diberi perhatian Bahawa jika suci di antara dua darah Tidak sampai 15 hari, 15 malam Ataupun 360 jam Suci di antara dua darah dalam masalah nifas ni, Yang masih dalam tempoh sebanyak-banyak nifas Maka darah yang kembali masih dihukumkan nifas tanpa khilaf. Manakala waktu naqaq, waktu yang tak ada darah, sela-sela ketika ketiadaan darah itu ada dua pendapat sama seperti masalah suci yang berselang seli dengan haid. Jadi sebenarnya kalau faham masalah haid, fahamlah masalah nifas ni. Jadi, Uh, maka jika darah yang berhenti, darah yang tak ada tu, darah berhenti tu, dalam masalah nifas, jika darah berhenti tu, tak sampai 360 jam. Tak sampai. Dan keluar balik. Yang keluar balik tu masih lagi dalam 60 hari, 60 malam. Maka, aa, uh, maka yang keluar balik itu adalah nifas Nifas juga Baik, mari kita tengok, kita tulis sikit Baik, tengok whiteboard Oke. Okay. Tengok ayat eh. Kita tengok uh, darah yang uh, berhenti dan keluar balik, yang mana darah yang berhenti tu tak sampai 15 hari 15 malam, maka darah yang keluar balik tu adalah nifas. Nifas juga. Okey. Kita kita tulis secara mudah-mudahlah kan. 1 sampai 10 nifas. Sebelas sampai dua puluh... Berhenti. Istilah saya panggil nakok eh. Berhenti. Dua puluh satu... Sampai tiga puluh... Keluar darah. Saya tulis darah dulu. Darah dulu. Jadi... Satu sampai sepuluh... Setelah melahirkan sepuluh hari... Nifas lah. Nifas lah kat sini. Nakok ni tak ada darah. Maka hari yang ke sebelas mandi solat lah bila sebut mandi solat puasa kalau bulan Ramadan uh, masuk masjid kalau tak ada masalah lah dah kering kan uh, kemudian baca Quran kemudian berjimat semua tak ada masalah kerana tak ada darah kemudian datang balik darah darah datang balik datang dah balik. Masalahnya hari ke-21 ni apakah status darah ini? Nak tahu status ni darah apa ke tidak? Yang pernah, pertama tengok adakah dia masih lagi berada dalam 60 hari. Ya, dia dia masih lagi belum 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 mencecah 60 hari iaitu sebanyak-banyak nifas belum lagi. Baru hari 21 kan? Dan tengok pula nakok ataupun suci kat sini ataupun suci ataupun kering kat sini tak ada darah kat sini. Berapa hari? Tengok kat sini berapa hari. Jika 15 hari ataupun 360 jam, sama lah tu. Ke bawah. Maka darah yang keluar balik ni adalah nifas. Jika lebih, darah yang keluar balik tu adalah haid yang kita akan bahas nanti. Jadi sekarang ni, hari yang ke-11, sampai 21, eh, sampai 20, Cuma 10 hari 10 hari saja, 10 hari kurang 15 hari 10 hari Kurang daripada 360 jam Kurang Maka yang keluar balik ni adalah nifas Nifas juga Sebagai sambungan daripada uh, Darah yang pertama Nifas yang pertama tu Jadi status dia adalah nifas uh, Okay Okay ustaznya adalah nifas. Jadi secara automatik mandi dia tak sah, solat dia tak sah, puasa dia tak sah. Masuk masjid tak apalah, benda dah lepas. Baca Quran dia pun tak adalah benda dah lepas. Jimat pun benda dah lepas, tak ada apa-apalah. Ha. Jadi uh, dia tak dia tak perlu qada solat. Dia perlu qada mandi, dia kena qada mandi bila dah kering nanti. Dia perlu qada puasa nanti bila dah kering nantilah. Okey sikit setakat tu. Ah uh, setakat tu dulu. Kita baca lagi seterusnya. Uh, ni, perlu diberi perhatian bahawa jika suci di antara dua darah tidak sampai 15 hari 15 malam, 360 jam, yang masih dalam tempoh sebanyak-banyak nifas, maka darah yang kembali, yang keluar balik, masih dihukum nifas tanpa khilaf. Okay. Manakala, manakala naqaq manakala eh manakala waktu nakok sela-sela ketika keteran darah itu ada dua pendapat. Ha, yang saya tulis tadi ini pendapat yang pertama lah pendapat yang masyhur ini yang mu'tamad ini. Ini yang mu'tamad. Tapi sebenarnya dia ada dua pendapat. Kita akan bahas nanti dulu lepas ni. Seperti masalah suci berselang seli dengan haid juga. Okey, yang pertama. Ibadah yang dilakukan pada waktu naqad tidak sah. Dan hanya puasa yang wajib dikhodak. Ini adalah pendapat yang masyhur dan mu'atamat. Yang namanya Qawl As-Sahbi. Sama lah macam haid juga. Ini ha, namanya Kaul Kaul tu pendapat lah Kaul tu pendapat lah Kaul Sahbi Ini juga pendapat yang muqtamad Inilah muqtamad Ini kita nak pakai lah Cuma boleh juga pakai pendapat yang kedua sekejap lagi jadi di antara tu nakak tu apa yang dia mandi tak sah, dia solat tak sah, puasa tak sah, masuk masjid baca Quran semua tak sah. Ya. Okay. Yeah. Cuma yang qada hanya puasa sahaja wajib qada. Puasa saja. Kalau dia puasa dalam masa 10 hari tu, katalah bulan Ramadan kan. Okey. Pendapat yang kedua pula. Pendapat yang kedua Dalam mazhab syafi'i dikenali dengan nama Qawl al-laqti Atau qawl at-talfiq Iaitu nakak, waktu kering tadi Antara nifas dan suci Waktu kering antara nifas dan suci Waktu kering di antara darah nifas Adalah suci Waktu kering di antara dua nifas adalah suci Ibadah yang dilakukan pada tempoh itu sah seperti solat, puasa, tawaf Okay, stop kat situ dulu Jadi Kita ya tengok eh Ni qawal al-aqti pula Sama kita buat contoh yang sama 10 hari nifas 10 hari nakok suci. Sepuluh hari darah. Darah tu maksud kita dah tahulah nifas lah. Nifas juga. Okay. Pada hari yang ke sebelas mandi. Solat. Sama juga puasa. Baca Quran. Masuk Masjid. Jima. Semua boleh buat. Sama juga. Okey. Dan pada hari yang ke-21 keluar balik darah, maka rupanya nifas tu masih lagi bersambung hingga hari ke-30. Okay. Jadi, ah, pad, kaul Asahbi As semua tak sah mandi tak sah solat tak sah puasa tak sah masjid masuk masjid tak apalah baca Quran dah lepas tak apalah cuma yang pentingnya mandi solat puasa semua tak sah tak sah tapi cuma kena qada puasa saja pada qaul al-laqti at-talfiq mandi dia sah sah mandi solat sah puasa sah Baca Quran pun istilah tak adalah sah maksudnya tak ada masalah. Masuk masjid pun tak ada masalah. Jimat tak ada masalah lah. Kita tak panggil lah sah kan. Jadi apa kesan dia? Kesan dia. Kesan dia. Okey sekejap eh. Pada Qaul As-Sahbi. Hari ke-21 ni. Adalah darah nifas. Dan hari ke-30. Katalah hari ke-30. Darah nifas yang keluar balik pada Qaul As-Sahbi ni keluar balik. Hari ke-30 Dia berhenti Berhenti hari ke-30 Stop kat sini Maka wajib mandi lah Wajib mandi Wajib solat Wajib puasa semualah Puasa balik Cuma Dia cuma kena kodok Puasa saja. Sembahyang tak perlu buat apa Mandi pun kena kodok Puasa pun kena kodok Maksud mandi kena kodok tu Mandi balik Hari ke-30 sebab darah dah berhenti Mandi yang kedua dan puasa kena kodok okay? Sebab dia puasa hari 11 Sampai hari ke-20 ni 10 hari dia puasa kena kodok Sebab tak sah kan? Kalau sah muktamad ni Kalau dalam masalah ni Pada uh, hari ke-30 darah berhenti uh, Dia wajib mandi, kodok uh, Mandi ni dia wajib kodok juga Mandi wajib Istilah dia panggil kodok lah Ataupun uh, mandi balik Mandi balik lah Mandi, mandi wajib balik Mandi Ha, solat dia wajib solat lah. Solat apa? Solat yang pada hari yang ke-30 tu lah dah kering wajib solat. Puasa, kalau bulan Ramadan dia wajib lah puasa. Cuma dia tak perlu kodok puasa. Tak perlu kodok. 10 hari yang dia puasa semua sah. Sah puasa dia. Ha, bezanya tu je lah. Dia panggil Qawl Al-Lakti. Jadi Bezanya tak banyak Bezanya man, Dalam kawal sahabi Mandi dia Wajib mandi balik Hari ke 30 sebab berhenti balik Berhenti dah Solat Dia wajib solat pada hari ke 30 Tapi solat yang dia buat Pada hari ke 10 sampai hari ke 20 Dia tak, dia tak perlu ganti Puasa dia perlu kodok Pada kawal al Mandi tetap wajib mandi juga Solat pada hari ke 30 memang wajib darah, darah tak ada uh, solat yang dilakukan pada hari ke-11 sampai hari ke-20 ni sah. Tak perlu buat apa-apa pun. Puasa, tak perlu uh, perlu puasa lah kalau bulan Ramadan pada hari ke-30 ni. Cuma, cuma puasa dia tak perlu kodok. Itu je beza. Jadi maknanya ada orang sukalah. Kau al-lakti ni sebab tak perlu kodok puasa. Bak lain tak apa. Bak puasa lah. Uh, jadi pendapat Mu'taman Uh, uh, pendapat mu'tamad adalah kal as-sahbi yang susah tu yang kena qada tu nah, uh, macam mana pun harus beramal dengan pendapat al-laqti harus beramal kalau nak beramal tu harus diharuskan kerana kedua-duanya mazhab Syafi'i bukan mazhab lain-lain pun dua-dua mazhab Syafi'i lainlah mazhab lain-lain kan mazhab tu mazhab amal ini tak sama-sama mazhab Syafi'i qaul yang pertama qaul as-sahbi pun mazhab Syafi'i laqti pun mazhab Syafi'i Ha, jadi nak beramal boleh. Cuma masuk beramal tu adalah cuma sama ada kodok atau tak kodok puasa je. Itu saja. Okay. Uh, dengan syarat ianya berlaku dalam keadaan suci dan telah melakukan mandi hadah besar dengan syarat dalam masalah uh, dalam masalah solat dalam masalah solat Maka solatnya dalam kawal lakti ni sah. Sah solat dia. Walaupun darah keluar balik pada hari yang ke-21. Sah. Nak kata sah, dia mesti mandi. Wajib dululah mandi. Kalau dia mandi, baru sah. Kalau dia tak mandi, tak sah lah juga. Dalam masalah uh, solat. Dalam masalah baca Quran, sah. Dengan syarat dia kena mandi lah juga. Air ke sebelah tu. Uh, masuk masjid, istilah kita panggil sah. Masuk masjid, tak berdosa. Uh, dengan syarat dia kena mandi ya dulu. Jimak dia sah, tak ada laki-laki jimak sah. Cuma tak ada masalah lah. Uh, uh, kerana dengan syarat dia kena mandi. Dalil masuk mandi ini adalah mandi ada besar adalah uh, dalam masalah puasa je. Uh, dalam masalah uh, solat je sebenarnya. Masalah puasa tak wajib mandi. Tak wajib. Jika katakanlah, katakanlah, kan? Katakanlah dia tak mandi tak mandi wajib pada hari yang ke-11 tu dia tak mandi. Uh, dah suci tapi dia tak mandi hadas hari ke-11 ni. Dia tak mandi pada hari ke-11. Macam mana? Tak mandi hari ke-11. Macam mana? Uh, dia dia puasa tapi dia tak mandi. Maka puasanya sah. 10 hari itu. Kalau ikut kau al-lapti. Walaupun dia tak mandi. Kerana mandi wajib bukan salah satu daripada syarat sah puasa. Okey. Nah, itu pun biasa orang tak buat lah. Hari ke sebelah tu biasa orang mandi dah. Habis. Kalau faham dalam masalah haid, sangat mudah nak faham dalam masalah ni. Masalah nifas ni sama je. Perbezaan di antara haid dan nifas. Berikut adalah beberapa perbezaan hukum yang terkait antara haid dan nifas. Haid sekurang-kurang 24 jam. Nifas sekurang-kurang sedetik satu lahzah seperludah. Satu saat. Haid sebanyak-banyak 360 jam. Nifas sebanyak-banyak 1440 jam Maksimum dia nifas Apa lagi perbezaan dia? Perbezaan haid dan nifas Pasti menggugurkan kewajipan solat Dengan datangnya haid mesti ada solat gugur Paling kurang pun 5 waktu Sebab sekurang-kurang 24 jam kan Pasti gugur kewajipan solat Nifas ada keadaan yang tidak menggugurkan kewajipan solat apabila darah tu sekejap. Jika darah nifas keluar sejam, pada waktu uh, malam, katalah pukul 9 malam, keluar nifas sejam je. Pukul 10 dah berhenti. Maka tak menggugurkan kewajipan solat. Tak menggugurkan maghrib sebab maghrib waktu tu tak bersalin lagi. Tak menggugurkan isyak walaupun isyak tu dah bersalin. Tapi darah nifas sejam aja pukul 10 dah berhenti darah. Lah. Maka tak menggugurkan ansyak. Nah, jadi ada keadaan nifas tidak menggugurkan solat. Ada keadaan. Kemudian Berkaitan dengan baligh, iddah dan istibrak. Haid ni, dia akan ada kena-mengena dengan baligh. Balik ni maksud uh, balik lah. Uh, bila datang haid boleh jadi balik. Uh, masa dia ada kaitan dengan balik. Bila dia ada kaitan dengan balik, automatik dia ada kaitan dengan uh, kewajipan solat, kewajipan tutup aurat, kewajipan uh, puasa. Ada kewajipan tu. Bila sebut balik. Dan bila berkaitan dengan haid juga Dia ada kaitan dengan iddah Jika diceraikan lah Iddah Maka ada iddah Tiga kali suci Salasata kuruk Tiga kali suci ya ha, Jadi Bila sebuah haid Dia ada kaitan dengan balik Dia ada kaitan dengan iddah Dan istibrak Dia ada kaitan dengan istibrak Iaitu kosong uh, Penentuan Atau penentuan Kosongnya rahim Daripada benih Benih uh, Suami terdahulu Ha, istilah istibrak. Macam mana pun nifas, bezanya tidak berkaitan dengan perkara tersebut. Tidak berkaitan dengan balik. Uh, nifas tak ada kaitan dengan balik. Nifas tak ada kaitan dengan iddah. Ha, nanti kita akan bahas, kita akan baca bawah tu. Nifas tak ada kaitan dengan istibrak. Tak ada. Dan sekejap lagi ada penerangan jelas di bawah. Yang keempat perbezaan di antara haid dan nifas adalah tidak berkaitan. Haid tidak berkaitan dengan kelahiran atau keguguran. Macam mana pun nifas berkaitan ada kena mengena dengan beranak, dengan keguguran walaupun berupa alaqah dan mudghah, Berupa darah ataupun berupa ketulan daging, berupa ketulan darah iaitu alaqah ataupun berupa ketulan daging. Ah ha, tu sedikit perbezaanlah. Sedikit perbezaan. Baik. Maklumat tambahan. Ha, sedikit maklumat tambahan. Berkaitan dengan iddah, istibrak dan keguguran. Iaitu. Perbezaan antara haid dan nifas adalah haid akan berkait dengan iddah. Iaitu tempoh tiga kali suci Daripada hid Tiga kali suci daripada hid Tiga kali suci daripada hid okay. Tiga kali suci daripada hid Selepas berlakunya perceraian Untuk memastikan rahim Kosong daripada benih suami terdahulu Bagi mengelakkan, mengelakkan syubahah dalam penentuan nasab Jadi uh, Haid dan nifas Dia berkait dengan iddah iaitu tempoh tiga kali suci daripada haid nah, Jadi ada kena-mengena lah Apabila dia diceraikan Maka bermula saat diceraikan Iddah dia adalah tiga kali suci daripada haid jadi maknanya haid ada kena mengena dengan iddah. Ha, tu je nak bagi tahu. Kenapa iddah ni perlu bagi memastikan rahim tu kosong daripada benih suami terdahulu. Manalah tahu jika benih tu boleh duduk lama sikit dalam rahim kemudian dia kahwin lain kemudian berlaku persenyawaan benih suami lama yang lama duduk dalam rahim Uh, kemudian lahir anak eh anak ni macam suami terdahulu apa cerita ha, apa cerita ni uh, ini macam suami lama punya uh, buka suami lama rambut kerinting contohlah ha. uh, takut jadi masalah lah pula uh, maka uh, kerana tu istibrak ataupun kita panggil nifas sangat diperlukan malah sehingga tiga kali suci daripada haid. Mana yakin sungguh suci. Maksudnya haid suci, haid suci. Barulah kat boleh kahwin lain setelah tiga kali suci daripada haid. Uh, uh barulah yakin kalau mengandung pun anak tu benih-benih suami baru. Ah ha, tu. Okey. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru'. Wanita yang ditalak hendaklah menahan diri daripada kahwin lain Selama tiga kuruk. Okay, Itu kalau uh, Haid Itu kalau haid nifas pula Macam mana? Manakala darah nifas tidak berkait dengan a'idah Kerana dengan kelahiran sahaja Dapat memastikan Rahim telah kosong Yang akan menamatkan iddahnya Yang akan menamatkan iddahnya Maknanya jika dia ni uh, Bercerai dalam keadaan mengandung Lepas bercerai-cerai Kena talak Terkejut, sedih Tension kena cerai ketika mengandung Keguguran Dia sama eh sama ada keguguran ataupun melahirkan Sama lah Keguguran tu maksudnya Melahirkan mati Melahirkan uh, Melahirkan anak mati uh, kalau kegu, uh, Itu kalau keguguran Melahirkan juga Tapi melahirkan anak mati Kalau melahirkan anak hidup Kita panggil bersalin Sebenarnya Melahirkan anak mati ke Melahirkan anak hidup ke Dua-dua dinamakan uh, Beranak lah Melahirkan Jadi Err uh, Kemudian ketika dok mengandung kena cegai dan uh, terkejut, tension sebagainya gugur ataupun melahirkan, beranak terus. Mungkin 6 bulan ke kandungan, mungkin 7 bulan ke ataupun gugur, mungkin baru 3 bulan ke, 4 bulan mengandung, 4 uh, bulan mengandung, lepas tu gugur. Dia kena cegai lepas tu gugur. Maka habis iddah pada waktu itu. Waktu tu juga la la tu juga habis iddah. Dengar maksud. Lep duduk dalam idah tu, duduk dalam nifas tu, boleh kahwin. Ha. Duduk, duduk dalam aa, doktor apa cuci, cuci kalau kata gugur ke doktor buat apa DNC tu cuci. Kemudian tengok doktor tu pula tak kahwin lagi. Doktor tu pula Allah, boleh tahan. Doktor tu pula kata simpati, lah kahwin, boleh kahwin terus tak ada masalah walaupun baru semalam je semalam aja uh, bercerai hari ni kahwin lain dah boleh dengan syarat hari yang kahwin lain tu hari bersalin atau gugur uh, jadi maknanya dia macam seolah-olah iddah dia sehari je ya, sekejap je iddah uh, jadi sebab itulah aa uh, nifas tidak terkait dengan iddah ketika ada nifas pun boleh kahwin tak ada masalah pun asalkan Lepas dia bersalin Boleh kahwin Tak berkait pun Malah Malah Dia akan menamatkan idahnya Walaupun uh, Walaupun uh, Lama Walaupun sekejap Contohnya lama Baru mengandung Baru dua Tahu mengandung baru sebulan Baru dapat detect Mengandung sebulan Kemudian kena cerai Maka idahnya sampai bersalin Kalau sembilan bulan Sembilan bulan jadi idahnya jadi panjang, idah dia jadi 8 bulan. Kalau buatnya dia mengandung 2 tahun. Mazhab Syafi'i maksimum mengandung 4 tahun. Cuma kita sekarang ni doktor tak lagilah mengandung lama-lama, dia akan induce, dia akan dia akan paksa bersalin. Cuma kalau katalah jadi punya, katakanlah mengandung sebulan kena cerai dan melahirkan 2 tahun lepas pada tu. Maknanya dalam kandungan tu 2 tahun. Anak tu lahir-lahir lebat dah rambut. Anak tu lahir-lahir dah ada gigi dah. Ha, uh, katalah kejadian tu terjadi sebegitu rupa. Maka, uh, lepas melahirkan tu baru habis indah. Maka indah dia dua tahun, dua tahun lah. Uh, dua tahun, dua tahun lah. Jadi, uh, lapa lah mana pun. Jadi maknanya di sini, nifas dia tak berkait dengan indah. Dia akan menamatkan indah. Iaitu kelahiran tu menamatkan indah. Dengan melahirkan, ataupun keguguran tamat iddah maka keluar nifas jadi tak ada kena mengena itu ah, sedikit perbezaan itu cuma perbezaan okey jika ditalak semasa dalam keadaan nifas ha, ni lain pula kalau katalah dah bersalin baru baru diceraikan ha, yang tadi cerai dalam mengandung ini cerai dalam keadaan nifas dah berlahirkan baru cerai hendaklah menunggu sehingga tiga kali suci selepas keringnya nifas. Jika ditalak semasa dalam keadaan nifas, hendaklah menunggu sehingga tiga kali suci selepas keringnya nifas. Oh, tiga kali suci kena tunggu selepas keringnya nifas. Bukan uh, bukannya nifas berhenti nifas habis iddah tidak Nifas tu tak kira Kemudian berhenti ha, Kemudian kena tiga kali suci Iddah tamat apabila datang Hid yang keempat Tal ha. Ha, Sekejap ha, Jadi bab ni kita kena tulis sikit lah ha, Kena tulis sikit Untuk kita, uh, walaupun ianya tak berlaku Tapi, manalah tahu sebagai uh, Kalau takut-takut orang tanya kita ke Maka kita kena tahu juga hukum ni Tapi kata apa benda, baru lahir-lahir terus kena cerai ni Kan, lahir-lahir tu kena cerai Eh, mana mana tahu kalau macam Dia tak mengaku anak dia ke apa ke Marah ke apa kan Jom ha, kita tengok Okay. Kata bersalin. Uh, bersalin. Dia bersalin, maka keluar nifas. Lepas tu nifas berhenti. Bukan nifas berhenti. Tak keluar nifas. Keluar nifas. Dan bila keluar nifas. Kena cerai. Diceraikan. Kita ambil contoh macam ni lah. Haa. Uh. Ni nifas ya. Hari kedua diceraikan, ditalak. Talak cerai. Nifas masih lagi berterusan. Kemudian nifas berhenti. Kita ambil contoh 50 hari. Nifas berhenti. Hari ke-51 berhenti. Maka dari sudut mandi dia wajib mandilah kat sini kan, mandi solat semua. Kita bukan nak bicara bab mandi. Kita nak bicara bab darah berhenti, berhenti kat sini. Hari ke-51 tak ada dah. Okey. Ma masih lagi walaupun dah 50 hari, 49 hari gitu, masih lagi tak kira satu satu suci, tak kira lagi ba'idah dia. Kemudian suci. Kita ambil contoh. Suci 20 hari sampai 70 lebih kurang tujuh lah, 70 Suci ha, Hari ke 70 Datang haid Haid Maka baru kira Satu kali suci Baru kira satu kali suci Padahal hari ke 70 lah ha. Kemudian berterusan Datang haid Kita ambil mudah kira 10 hari lah Untuk mudah saya kira je sebenarnya kalau nak tujuh hari ni kan payah nak kira. Saya letaklah. 10 hari. Hari ke-80, suci balik. Nak mudah kira je. Dan darah terus. Kita ambil 20 hari juga nak mudah kira. Hari ke-100. Darah stop, darah berhenti. Eh, bukan. Suci, darah keluar balik. Hek balik. Hari ke-100. Maknanya 20 hari kat sini. 20 hari, suci. Uh, suci. 20 hari suci. Datang haid balik. Maka maka dua kali suci. Belum habis dah lagi, dah satu hari belum habis lagi. Kemudian sambung lagi haid sampai hari ke 110. Ah uh, nak budak kira je ni. Uh, keluar darah haid. Haid. Eh apa pula? silap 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 suci keluar haid aa, sampai 110 berhenti ha, suci berhenti kat sini suci 10 hari kan haid mudah-mudah kira je kemudian sampai suci sampai 130 hari ke 130 ha, ni suci lah ni tapi belum lagi 130 keluar haid head balik 30. Ha. Oh. Maka kalau nak kira tiga kali suci dah kat sini. Kalau nak kira tiga kali suci. Tapi tak kira. Tak kira gitu. Kita sambung lagi. Jadi saya beritahu kenapa. Kemudian terus head 10 hari untuk mudah kira 140 head berhenti suci balik. Suci balik sampai 160. 160. Bau datang, hate, hate balik. Hate baru datang haid, balik. Haid baru, haid. Haid 160. Ni suci. Dia kan tulis macam ni, Buat senang kot. Sini haid. Ha, gitu. Okay. Kalau nak kira, macam mana eh? Sekejap. Sekejap saya nak pindah sekejap. Ha, okay. Oh tak nampak tiga tu. Tiga kali suci. Nampak? Okay. Tiga kali suci. Yang sini, kalau nak kira ha, Sekejap, sekejap, sekejap Baca dulu, baca dulu uh, Head yang keempat ha, Ni head yang pertama Head yang kedua Head yang ketiga Head yang keempat hmm. Head yang keempat Boleh nampak? Okay, empat. Maknanya suci kat sini, kali keempat dah suci ni. <laughs> Kalau kira macam tu lah kan. Okay. Hai pertama, hai kedua, hai ketiga, hari keempat. Maka tak tahu eh. Uh, jika ditalak dalam keadaan nifas, hendaklah menunggu sehingga tiga kali suci selepas keringnya nifas. Tapi ni macam empat aja. Nah, sabar dulu. Okay. Idah tamat apabila datang haid yang keempat uh, ha, haid yang keempat bawa iddah tamat selama 160 hari tamat soalannya kata tiga kali suci salah satu kuruk kenapa empat ha, kenapa empat ni empat kali suci ni kerana kerana yang kata uh, tiga kali suci itu adalah bila talak apa ni um, uh, idah adalah tiga kali suci bermaksud tiga kali suci dari haid. ah tu. Sebab tu ayat yang muka surat 105 lima tu elok ditandalah. Uh, perbezaan antara haid dan nifas adalah haid akan berkait dengan idah iaitu tempoh Tiga kali suci daripada haid. Tiga kali suci daripada haid. Ingat tu. Jadi, suci yang pertama ni, ni suci yang pertama, bukan suci daripada haid. Itu suci daripada nifas. Maka tak kira. Ini dia panggil, hari ke-51 sampai hari ke-70 dia panggil, suci daripada nifas. Sedangkan, aidah adalah suci daripada haid. Jadi suci yang ini, yang kedua ni baru suci daripada haid sebab sebelum tu haid 10 hari ah 10 hari ni 70 sampai 80 haid kemudian suci. Ini baru namanya suci daripada haid. Sebenarnya ni suci yang pertama. Kemudian ini yang kedua ni adalah suci daripada pada haid yang kedua baru dan dan uh, suci yang ini adalah suci daripada haid yang ketiga cuma suci daripada haid yang ketiga bila habis suci tu habis suci bila datang haid maka haid yang keempat datang haid yang keempat baru habis iddah ha, itu maksud eh ha, jadi maknanya walaupun suci ni dah tiga kali suci tapi suci tu belum habis lagi. Suci tu habis bila datang haid seterusnya. Ha, bila datang haid seterusnya iaitu haid yang keempat. Ha, kerana itulah eh uh, haid uh, kena tunggu haid yang keempat. Malah maknanya dalam kes ni yang saya buat contoh ni iddah dia adalah 160 hari. 160 hari yang iddah dia. Ya Allah lama. Lama. Oke, okay. mari kita tengok. Eh. Ha? Sambung lagi. Talak yang dijatuhkan ketika haid atau nifas tetap sah. Haid jatuh ketika haid pun sah, jatuh ketika nifas pun sah. Dan dikira, dikira talak tu ketika haid nifas uh, ditalak. Tetapi hukumnya haram kerana ianya akan memanjangkan tempoh iddah. Ha, tahu tak sebab apa? Faham dah sebab apa? Haram. Kerana tengok ni. Iddah dia adalah 160 hari. Tak kesian ke? Ha. Kerana tu haram menceraikan ketika haid ataupun ketika nifas. Kalau ketika haid pun sama juga ketika haid tu tapi taklah panjang sampai 160 hari. Tapi kalau dicerai ketika haid pun lebih kurang sama juga memanjangkan. Memanjangkan eh uh, iddah. Contohnya. Contoh. Cerai ketika haid. Ni haid yang pertama. Sampai katalah 10 hari untuk mudah kira. Haid. Kena cerai hari yang kedua. Okey. Kena cerai hari kedua. Maka hari yang ke-11 suci dah suci. Sehinggalah, kita ambil mudah kira juga lah eh? 20. Ini saya kira 20 hari suci. Kebiasaan orang perempuan bukan 20 hari suci. Kesiaan orang perempuan lebih, kadang-kadang sampai 30 hari suci. Lagi lah, ya, 160 tadi lagi lebih lah. Ha, ini saya nak kira untuk mudah kira aja. Saya ambil 20 hari suci. 10 hari haid, 20 hari suci. Kalau ambil uh, 5 hari haid atau 7 hari haid, 30 hari suci. Lagi panjang. Indah dia ini ha, untuk mudah saya nak mudah kira je. Setelah 20 hari suci, keluar haid balik. Keluar haid balik. Maka suci ni, tak kira lagi. Tak kira lagi. Belum. Kemudian haid. Kemudian keluar haid 10 hari sampai hari ke-40. Hari ke-40 suci. Ah ha, kita ambil kat sini lah, sambung. 40 suci sampai aa uh, 60 untuk mudah kira. Suci. Bau kira satu. Satu suci bau kira sini. Ah, uh, suci ni tak kira. Sebab dia dicirahkan ketika haid, tak kira suci yang pertama tu. Kemudian aa uh, datanglah haid 10 hari pula. Sampai 70 haid. Kemudian suci. 80 aa uh, bukan bukan. Ah uh, 70 uh, 67 haid. Kemudian 70 sampai 80 uh, sampai 9 uh, 90 hari ke 90 suci. Ni mudah-mudah kira je ni. Maka baru kira dua kali suci. Dua kali suci. Kemudian hari ke 90 tu ah uh, datang balik ah uh, uh, kita sambung sini ya eh, 90. Ah uh, datang haid balik sampai hari ke 100. Haid Kemudian suci Seratus Dua puluh Baru tiga kali suci Tiga kali suci uh, Dan datang haid balik Datang haid kat sini Haid ke dua puluh Barulah uh, Barulah uh, Salah satu kuruk tiga kali suci Dengan maksud uh, Kalau diceraikan ketika haid Maka Uh, uh, idahnya 120 hari. Idahnya 120 hari. Maka memanjangkan juga. Memanjangkan juga. Dalam cerai ketika nipas, lagilah berdosa. Lagi bapak panjang. Sebab nipas tu tunggu habis dulu. Uh, um, dan kalau cerai dalam keadaan haid, panjang juga. Taklah panjang macam nipas. Tapi panjang juga 120 hari. Sedangkan jika dia cerai, Ketika dalam keadaan suci, bukan haid, bukan nifas. Maka Pendek je dia punya Dia punya Eh dah contoh ha, Hari pertama Suci Ini suci Suci ha, Suci dia 20 hari Cerai Hari suci Hari pertama suci cerai Cerai terus kat sini Talak Maka dah kira satu kali suci dah kat sini ha, Maksudnya haid tak cerai lagi Sabar Bila hari pertama suci je terus cerai Okey bila cerai Maka dah kira satu kali suci datang haid haid dah suci balik 20 hari suci dah dua kali suci dah okey kemudian datang haid balik 50 sampai 60 haid balik kemudian suci 60 sampai 80 suci Suci Dah tiga kali suci dah Dan lahir ke-60 datang haid Dah cukup dah Boleh kahwin Jauh kahwin lain Okay Sedangkan kalau cerai ketika haid Tengok 120 hari Eh dah Cerai ketika uh, Nifas 160 hari Itu kira okay mudah-mudah Mungkin boleh jadi 200 hari Dalam masalah nifas ni kalau kira betul-betul Ha. Kalau cerai ketika haid 120 hari Haidah Kalau cerai Cara yang betul Haa Dia panggil Talak Sunni dia panggil Haa Maka Haidah dia cuma 80 hari Okey Kerana itulah lah haram Tu aja. Haa Kerana tu yang saya tulis ni Muka suka 107 ni Haa Istilah 107 ni Mana ni Talak yang dijatuhkan ketika haid atau nifas tetap sah dan dikira tetapi hukumnya haram kerana ianya akan memanjangkan tempoh iddah. Okey. Seterusnya. Seterusnya. Jika keguguran, jika gugur hanya dalam bentuk alaqah gumpalan darah. Terdapat tiga hukum berkaitan dengannya. Ha, mari kita tengok pula. Ha, mari kita tengok pula. Jika jika keguguran hanya dalam bentuk alaqah, gumpalan darah ada tiga hukum. Yang pertama. Darah yang keluar selepas itu adalah nifas. Maksudnya, kalaulah uh, keguguran berlaku, ada gumpalan darah yang mana bidan kata, doktor kata, tabib kata, gumpalan darah ni kalau berterusan, kalau di kalau tak gugur maka dia akan jadi anak kata bidan kata tabib kata aa, doktor maka darah yang keluar selepas daripada itu adalah nifas okey satu jika keluar dalam gumpalan darah eh alaqah yang kedua membatalkan puasa jika keluar aa, keguguran alaqah tadi aa, gumpalan darah maksudnya gugur gumpalan darah maka dia akan membatalkan puasa dua yang ketiga wajib mandi hadas setelah suci daripadanya wajib mandilah hadas setelah suci daripadanya dengan maksud jika keluar gumpalan darah jika keluar gumpalan darah dan berhenti darah tu maksudnya uh, yang keluar gumpalan darah tu maksudnya dia uh, gugur lah. Uh, maka berhenti maka wajib mandi Ataupun jika keluar gumpalan darah Dan lepas pada tu darah tu bersambung Gumpalan darah yang katanya jadi anak tadi Dan darah tu bersambung Maka darah yang keluar selepas itu adalah nifas Tak boleh mandi lagi lah Bila mandi? Bila nifas tu berhenti baru mandi Itu ha, maksudnya Wajib mandi hadas setelah suci daripadanya Jika keguguran dalam bentuk mudrah Jika keguguran dalam bentuk mudrah gumpalan daging. Ha, biasanya gumpalan daging ni 3 bulan uh, Empat 4 bulan lah, 4 bulan ke atas. 4 bulan ke atas biasanya ada gumpalan daging dah. Yang tadi gumpalan darah, ni gumpalan daging, ada daging. Gugur dalam bentuk ada daging. Maka terdapat satu lagi hukum tambahan iaitu berakhirnya masa iddah. Berakhirnya masa iddah kalau kena cerai waktu tu. Uh, maksudnya ketika mengandung uh, Kemudian dicerai, uh, diceraikan Kemudian gugur ada gumpalan Ataupun ada gumpalan daging Maka berakhirlah masa iddah dia Sebab keluar anak kan keluar, keluar anak Tapi kalau keluar gumpalan darah Gumpalan darah Dia tidak berakhir masa iddah kerana kalau kita kata gumpalan darah tadi Dia masih belum jadi anak Gumpalan darah ni tak jadi anak lagi Belum jadi anak Tapi mungkin akan jadi anak Tapi kalau katalah Daging itu dah jadi anak Sebab tu ada beza Walaupun uh, Walaupun uh, Gumpalan tu gumpalan uh, darah Tetap juga darah yang keluar selepas tu adalah nifas tapi dari sudut menghukumkan a uh, berakhirnya masa iddah kalau diceraikanlah tak dihukum jika yang keluar tu tak ada ketulan uh, yang ada cuma gumpalan darah tak dihukum berakhirnya iddah tak dihukum berah, ber, berakhirnya iddah mana tak boleh kahwin lain tak boleh jika diceraikan ketika mengandung kemudian Uh, keluar, uh, kemudian gugur, gugur tak ada keluar ketulan. Uh, maka tak berakhir masa indah eh, dia. Masa tak boleh kahwin lain. Sebab apa? Sebab ada hanya gumpalan darah. Tak ada gumpalan daging. Bila ada gumpalan daging, baru jadi anak. Baru namanya anak. Uh, jadi setakat gumpalan darah, ketika head pun ada gumpalan darah juga. Gumpalan-gumpalan darah, ketulan-ketulan darah. Kan? Uh, jadi Kegugur, jika keguguran dalam bentuk mudrah, mak, maka barulah berakhirnya masa iddah. Itu pun jika diceraikan ketika mengandung. jadi maknanya, sedikit perbezaan lah ada kat situ. Ada sedikit perbezaan di situ. Habis. Wallahu a'lam. Insya-Allah kita akan masuk Cara menyelesaikan Kaedah penyelesaian Jika nifas tu lebih 60 hari akan datang Nifas keluar Lebih 60 hari Kan sebanyak-banyak nifas 60 Jika nifas keluar 40 hari lepas tu berhenti Semualah nifas Jika nifas keluar 55 hari lepas tu berhenti Nifas lah semua Jika nifas keluar 5 hari lepas tu berhenti Nifas lah semua Selagi tak lebih 60 hari, tak lebih sebanyak-banyak nifas, maka yang keluar semua nifas lah. Macam mana kalau, macam mana kalau darah yang kata nifas tadi, tiba-tiba keluar lebih 60 hari? Macam mana nak settle? Adakah 60 hari pertama nifas, hari ke-61 bukan nifas, isi Allah? Tak. Ha, penyelesaiannya ada pada muka surat 107. Wallahu'alam. Tangguh dulu kita sudah ingat tasbih kafarah dan surah tuna subhanakallah walhamdulillah syahadu alla ilaha astaghfiruka wa bismillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh